Bagai melepaskan batuk di tangga atau bagai melepaskan batuk di tangga. Okey, kita tengok batuk dengan batuk. Okey, batuk tu adalah tindakan manusia yang mengeluarkan nafas daripada paru-paru dan berbunyi. Kadang batuk bising kan. Jadi itu adalah batuk. Perbezaan dia dekat situ dengan batuk. Batuk tu adalah tempurung kelapa yang digunakan untuk mencedok air pada zaman dahulu. Jadi orang zaman dahulu sebelum nak naik ke rumah, nak naik ke atas rumah, mereka ada tempayan di luar. Tempayan tu berisi air yang penuh, bertujuan sebelum mereka masuk, mereka cuci kaki mereka dulu. Jadi cedok air tu mereka gunakan tempurung kelapa. Tempurung kelapa itulah dipanggil batuk. Perkara ini berlaku kesalahfahaman ni sebabnya bila dalam ejaan Jawi tu kita nak bagi Jawi tu boleh dibaca oleh semua orang, kita tambah alif. Kalau batuk tambah waw. Jadi kat situ berlaku kekeliruan lah, sama ada batuk ataupun batuk, sebab sama sahaja pronunciation dia, sama sahaja bunyi dia. Jadi sama jugalah kat sini, penggunaan dia tidak salah. Boleh saja kedua-duanya digunakan dalam penulisan. Bagai melepaskan batuk di tangga ni maksudnya membawa maksud seseorang tu buat kerja dengan tidak bersungguh-sungguh, kan, ala-ala kadar sahaja. Kenapa perkara ni boleh berlaku? Orang zaman dahulu dia datang rumah orang, dia acuh tak acuh. Dia tak bagi salam tapi dia batuk je, berdehem saja, agar dia merasakan dengan perbuatannya tu orang dalam rumah akan perasan dia kat luar rumah. Jadi disebabkan itulah adanya peribahasa yang menyatakan ianya adalah batuk. Kalau batuk, bila budak-budak balik habis bermain, mereka nak naik anak rumah tu, anak tangga kat rumah tu, ada nak kena cuci kaki dulu. Bila dia orang dah cuci kaki, dia main lepas je batuk tu dekat tepi tangga ke, tak masuk pun dalam tempayan air tadi. Jadi itulah menunjukkan sesuatu pelaksanaan pekerjaan itu dengan tidak bersungguh-sungguh. Sebab itulah peribahasa tersebut digunakan, dan kedua-duanya boleh digunakan dan membawa maksud yang sama. Samalah juga dengan peribahasa mata keranjang. Dulu dalam tulisan Jawi, keranjang dia tak ada space dekat tengah-tengah tu, dia terus je. Tulisan Jawi kan teruskan. Apa maksud dia? Mata keranjang ni sebenarnya nak nyatakan mata keranjang, lelaki yang bersifat nafsu berlebihan lah, buas lah kot, saya pun tak pastilah, buas lah kan. Jadi bila dia tengok perempuan, dia jadi macam tu. Jadi itulah maksudnya mata keranjang, bukan mata keranjang. Mata bila perkataan tu dieja keranjang dekat, dia dah membawa maksud yang lain. Samalah juga seperti merah padam dan merah padma. Ikut konteks yang nak digunakan. Kalau merah padam, seseorang itu mukanya merah padam kerana dimarahi oleh ayahnya. Okey, merah padam dekat situ membawa maksud dia pun rasa tak puas hati, dia pun rasa nak marah juga dekat ayah dia. Kalau merah padma ni merah bunga padma. Kalau tengok bunga padma tu, dia merah dia taklah terlalu merah macam mawar. Dia merah manja je. Jadi ikut konteks ayat juga, yang mana kalau nak gunakan dia, Ali tersipu-sipu malu dan mukanya merah padma apabila dipuji. Jadi bila dia malu-malu, dia jadi merah padma. Tapi kalau dia marah, dia jadi merah padam. Itulah beberapa peribahasa yang boleh kita katakan mengalami konsep transliterasi.